Itu tadi. Lebih 100 penggiat industri dan ejen pelancongan di Indonesia berminat untuk menjalin kerjasama mempromosikan keindahan serta keunikan negeri Melaka. Exco Pelancongan, Kebudayaan dan Warisan Negeri Muhammad Jalani Khamis memberi jaminan percutian ke Melaka bakal memberi kepuasan kepada semua pelancong yang mengunjungi negeri itu. Dalam tempoh terdekat, pelbagai kelainan serta pembaharuan akan menjadikan Melaka antara destinasi wajib dikunjungi sekiranya bercuti di Malaysia. Beliau berkata demikian ketika melancarkan program Melaka Week at Jakarta sempena promosi Tahun Melawat Melaka 2019 di Jakarta, Indonesia. Sebanyak 17 pemain industri pelancongan dari Melaka mempamerkan produk-produk pelancongan menarik yang perlu dikunjungi masyarakat dunia, khususnya rakyat Jakarta. Turut diadakan promosi citra rasa Juadah Melaka serta menandatangani memorandum persefahaman MOU antara Tourism Melaka dan penggiat industri dari Jakarta.